Hari ini kita akan menyelami inquest yang sedang berlangsung bagi menentukan punca kematian tragis Zara Khairina. Pada 16 Oktober 2025, hari ke-24 inquest, beberapa keterangan baru dan perkembangan penting telah muncul. Teruskan bersama kami dalam video kali ini di mana kami akan mengupas semula keterangan saksi, perkembangan terkini serta apa yang mungkin berlaku dalam inquest ini. Saksi orang pertama jumpa Zara Khairina terbaring di kawasan Longkang Blok Asrama. Saksi ke-24 dalam inkuas kematian Zara Khairina Mahathir memberitahu Mahkamah Corona bahawa dia adalah individu pertama yang melihat seorang pelajar perempuan terbaring tidak sedarkan diri di kawasan Longkang Aras Bawah Blok Asrama pada 16 Julai lalu. Saksi yang juga merupakan seorang kanak-kanak ke-15 memberi keterangan di hadapan Hakim Corona Amir Shah Amir Hasan dalam prosiding inquest yang memasuki hari ke-24. Peguan Muhammad Syarul Nizam Muhammad Saleh berkata, saksi itu merupakan pelajar senior yang tinggal di aras dua blok asrama yang sama dengan Zara Khairina. Namun, saksi tidak mengenali pelajar tingkatan satu itu secara peribadi dan tidak pernah berinteraksi dengannya. Syarul Nizam, saksi memberitahu bahawa rutin hariannya adalah bangun awal sekitar jam 3 pagi untuk urusan dobi seperti menggunakan mesin basuh, menggosok pakaian dan menadah air untuk mandi. Saksi menyatakan bahawa pada pagi kejadian sekitar jam 3 pagi, dia turun ke tangga untuk menggunakan mesin basuh. Walau bagaimanapun, saksi mendengar bunyi seperti sesuatu yang jatuh sebelum itu, namun dia kurang pasti kerana masih dalam keadaan mengantuk. Syarul Nizam Saksi mengatakan selepas itu dia mengejutkan seorang rakan dormiteri yang ingin bangun untuk menggosok pakaian. Ketika berada di tangga aras bawah, saksi pertama kali melihat seorang pelajar perempuan terbaring berhampiran longkang. Namun, saksi yang tidak memakai cermin mata pada ketika itu tidak dapat mengenali pelajar tersebut. Saksi cuba memanggil pelajar tersebut, "Bangun, bangun," tetapi dia tidak mengecam siapa pelajar itu pada ketika itu. Setelah itu, saksi menuju ke pondok pengawal yang terletak di blok asrama sebelah untuk memanggil pengawal keselamatan dikenali sebagai Anti Lina. Apabila Anti Lina tiba bersama saksi, mereka terkejut dan Anti Lina mengecam pelajar yang terbaring itu sebagai zarah. Menurut Muhammad Syahrul Nizam, saksi memaklumkan bahawa dia diminta oleh pengawal keselamatan itu untuk mengambil telefonnya di pondok pengawal supaya dia dapat mengambil gambar dan mendapatkan bantuan pertolongan cemas. Turan Syahrul Nizam berkata, saksi menyatakan keadaan Zara pada waktu itu seperti susah bernafas. Saksi tidak perasan jika ada luka atau darah di tubuh Zara. Saksi berkata Antilina bertindak mengejutkan seorang pelajar senior iaitu dan memanggil ketua warden. Saksi juga ada melihat ada beberapa pelajar-pelajar senior yang sudah sedar dan nampak keadaan Zara dari aras dua blok tersebut. Syarul Nizam Tidak lama kemudian, saksi beberapa pelajar senior tersebut bergerak turun ke tempat Zara jatuh untuk berjumpa ketua warden yang juga sudah ada di tempat kejadian. Saksi berkata ketua warden mengarah mereka untuk memindahkan Zara ke depan bilik warden Syarul Nizam. Saksi mengatakan bahawa dia ada membantu mengangkat Zara untuk tidak sampai tiga minit. Selepas itu, dia tidak ikut mengangkat Zara kerana ramai pelajar membantu mengangkat Zara. Menurut Muhammad Syarul Nizam lagi, saksi memberitahu mahkamah bahawa selepas Zara Karina dipindahkan ke depan bilik warden, ada pelajar naik untuk kemaskan diri manakala dia kekal bersama pengawal keselamatan, Ketua warden dan seorang lagi ustaz menunggu sehingga ambulans sampai. Syarul Nizam, saksi berkata selepas Zara dipindahkan, baru saksi melihat ramai pelajar yang keluar dari aras masing-masing bertanyakan tentang kejadian tersebut. Saksi berkata dia tidak ada mendengar cerita pelajar-pelajar lain jika mereka ada dengar bunyi Zara jatuh atau tidak. Saksi berkata dia ada diarah oleh Ketua Warden untuk mencuci tempat darah di kawasan kedua iaitu tempat Zara dipindahkan depan bilik Warden. Dia tidak mencuci darah di kawasan pertama, tempat mula-mula pelajar itu ditemui. Ada darah pada simen bahagian kepala Zara Khairina, saksi. Saksi ke-25 dalam inkwes kematian Zara Khairina memberitahu Mahkamah Korona bahawa dia terlihat darah pada simen di bahagian kepala pelajar tingkatan 1 tersebut yang terbaring di harapan biliknya di aras bawah blok asrama pada 16 Julai lalu. Saksi, seorang pelajar senior yang tinggal di asrama berkenaan sejak tingkatan 1, memberitahu bahawa dia mengenali Zara Khairina tetapi tidak begitu rapat dengannya. Peguam Muhammad Azhir Farhan Arisin berkata, saksi merupakan pelajar senior yang tinggal di asrama berkenaan sejak tingkatan 1 dan mengenali Zara Khairina namun tidak rapat. Azhir berkata, pada 16 Julai kira-kira jam 2.50 pagi, saksi terbangun daripada tidur kerana kesejukan akibat tidur di lantai dorm. Saksi mengubah kedudukan tidur dan cuba untuk tidur semula. Secara tiba-tiba, saksi dengar bunyi pintu bilik dormnya diketuk beberapa kali dan setelah pintu dibuka, pegawai keselamatan yang dikenali dengan nama Aunty Lina berada di depan pintu. Aunty Lina kemudiannya menyatakan kepadanya, kau tengok dulu depan bilik kau ini. Saksi kemudian keluar dari bilik dan melihat Zara terbaring di antara rumpun dan longkang di depan bilik dormnya. Saksi secara spontan berkata, Ya Allah, kenapa Zara tergelincir ni? Lalu saksi menghampiri Zara dan memegak pahanya sambil berkata, Zara bangun Zara, macam mana kau boleh tergelincir ni? Kemudian Aunty Lina berkata, mana ada dia tergelincir ni? Mana ada selipar dia pakai? Aunty rasa dia mengigau ni dan terjatuh dari atas, katanya. Mohamad Azri berkata demikian berdasarkan penyataan saksi yang telah selesai dibaca dan memaklumkan bahawa saksi tersebut masih belum selesai disoal oleh pihak berkepentingan dalam inkuis itu. Tambahnya lagi, saksi menyatakan bahawa pengawal keselamatan itu cuba mengejutkan Zara Kairina dan ketika menolak badan pelajar tersebut, barulah saksi menyedari terdapat darah pada simen di bahagian kepala mangsa. Saksi mengatakan bahawa dia panik kerana takut dengan darah dan berkata kepada Aunty Lina, Aunty, darah Aunty, bagus Aunty pergi call warden sekarang. Aunty Lina kemudiannya menghubungi warden yang bertugas iaitu Madam Shima, namun panggilan telefon tersebut tidak diangkat. Azhir. Saksi berkata Aunty Lina selanjutnya telah menelpon ketua warden iaitu Ustaz Azhari. Aunty Lina telah memaklumkan tentang apa yang telah berlaku kepada Ustaz tersebut Menerusi panggilan telefon, kira-kira jam 3.12 pagi, Ustaz Azhari telah tiba di asrama dan pada jam 3.17 pagi, Ustaz Azhari terus menghubungi ambulans. Sementara menunggu ambulans tiba, Ustaz Azhari telah meminta mereka untuk angkat badan Zara ke lorong hadapan asrama, katanya. "Antilina cuba angkat tapi tak larat. Saya bantu pegang bahagian pinggang kanan." pelajar lain pegang kaki dan Antilina pegang bahagian atas badan jelas saksi katanya lagi dalam keterangannya saksi menjelaskan bahawa pada awalnya pengawal keselamatan itu cuba mengangkat Zara tetapi tidak dapat dan dia bersama beberapa pelajar lain membantu termasuk Ustaz Zahari semasa Zara diangkat ada sedikit darah menitis cuma tidak pasti dari mana ambulans tiba kira-kira jam 3.47 pagi sebelum saksi mandi katanya Tambah Muhammad Azhir lagi, saksi memberitahu bahawa dia masih terkejut dengan kejadian tersebut dan menambah bahawa ketika melihat Zara Kairina terbaring, pelajar itu masih bernafas dan tangan kanannya bergerak namun matanya tertutup. Tapi sebelum Ustaz Zahari tiba, saksi mengatakan Zara kedengaran seperti susah bernafas. Saksi juga perasan bila tangan Zara berhenti bergerak, darah keluar dari kaki yang koyak, katanya. Katanya lagi Saksi memberitahu bahawa pada malam sebelum kejadian, Zara ditemui terbaring antara longkang dan rumput. Dia tidak mendengar sebarang bunyi jatuh atau apa-apa yang ganjil. So when she carried Zara, there was blood, blood, and she said that her kaki goyak macam ni so lah dia. That's what she said. And of course, she also confirm the memaki culture lah. Like, oh jangan lupa untuk mengikuti kami bagi mendapatkan lebih banyak perkembangan tentang inquest ini. Kami akan terus memberikan laporan terkini setiap kali prosiding ini berlangsung. Jika anda rasa video ini bermanfaat, sila tekan butang suka, kongsikan dengan rakan-rakan dan jangan lupa untuk melanggan saluran kami agar anda tidak terlepas sebarang maklumat penting. Terima kasih kerana menonton. Kita akan bertemu lagi dalam video yang akan datang. Sehingga itu, semoga keadilan dapat ditegakkan untuk Zara Kairina.